kita tak boleh jangka uh, bola sepak ni akan jadi skim sepak kaya beli hari ni harga dia turun naik. Tidak. Ini bukannya kita masih lagi industri bola sepak kita masih kat belakang lagi Hai Assalamualaikum semua. Selamat petang kepada follower page Harimau Malaya hari ni Excelsior TV sambut untuk anda sekali lagi so kita bersama dengan pemilik Akademi Grassroots Horton iaitu Tuan Amar Zahar Apa khabar Tuan? Sehat Tuan? Baik Alhamdulillah. Terima kasih sebab sudi interview saya Baik right, tuan, terima kasih juga sudi luangkan masa dengan Harimau uh, Melaya hari ini. Tuan, saya banyak baca penulisan tuan di Facebook. Sekarang ni banyak berceritakan pasal bola sepak, pasal grassroots ada, pasal masalah-masalah uh, yang dilanda klub di Liga Malaysia pun ada dan saya dapat tahu juga tuan pun mempunyai lesen jurulatih untuk lesen C dan D juga. So tuan, baru-baru uh, ni saya ada baca uh, satu posting yang terbaru di mana tuan ada bertanyakan dengan Datuk Vida sendiri uh, untuk adakah berminat untuk beli Perak FC sebenarnya dan sebelum tu juga saya dapat tahu uh, kalau tidak uh, tuan dengan Datuk Vida akan beli Kelantan tapi tak jadi mungkin tuan boleh ceritakan sikit lah uh, uh, di balik tabir uh, perkara itu sebenarnya. Okay basically pada tahun 2023 sebenarnya start 2023 waktu tu uh, kenalan saya dalam bisnes Datuk Vida uh, ajak saya uh, apa nama ni terlibat dalam urusan pembelian uh, Kelantan FC. Jadi um, di sebalik tabir saya cakap saya memang minat bola dan sebab tu dia kenal saya pun uh, daripada dia punya apa nama ni uh, kita punya relationship. Sebelum ni saya banyak buat training, training untuk agent, untuk staff-staff dia dan sebagainya. Jadi uh, bila dia tahu saya minat bola dia ajak saya discuss lebih lanjut Saya cakap saya pun sebenarnya memang ada usaha untuk melibatkan diri dalam industri bola sepak Dia kata, dan jomlah ajak uh, join sekali dia So saya banyak menguruskan belakang tabir dan dia berada di depan uh, Tapi selepas uh, banyak discuss dengan pemilik Kelantan FC waktu tu uh, Zam Saham jadi saya rasa discussion tersebut menemui jalan buntu lah macam tak ada tak ada tak ada apa cahaya yang kita nampak kan. Jadi hasrat tersebut uh, kita membatalkan. Bila dah batalkan hasrat tu, plannya dah ubah lain lah. Maksudnya saya dan Datuk Wida membawa haluan masing-masing. Tetapi oleh kerana saya study pasal bola sepak, industri bola sepak sejak daripada perjumpaan dengan Datuk Wida tersebut. Jadi saya nampak sebenarnya industri bola sepak ni ada banyak benda yang boleh ditambah baik sebab saya uh, background meniaga jadi saya tengok ada banyak benda boleh ditambah baik dan uh, boleh dikomersialkan sebab kalau kita tengok kan contoh macam uh, kita selalu tengok kiblat kita EPL kita tengok oh bola sepak Mak Saleh ni bernilai sekian-sekian kan okay. jadi saya banyaklah uh, berkecimpung di sebalik tabir dengan bahagian kejurulatihan, jurulatih jurulatih dengan kelab lain pun saya banyak berjumpa dan eh uh, ejen -agen pun saya banyak berjumpa. Jadi dari situ, uh, saya boleh simpulkan sebenarnya bola sepak di Malaysia ni sebenarnya ada potensi yang sangat besar yang masih lagi belum dibangunkan. Jadi sebab itu saya ceburkan diri, saya cuba dulu dalam satu bidang dalam bola sepak ni ada banyak ekosistem dia. Jadi saya cuba masuk dalam eh uh, grassroots Akademi Bola. So kalau nak kata bola sepak Malaysia ni mati ataupun tak ada untung, bagi saya itu satu hipotesis yang malas sebab saya cuba sendiri. Macam saya saya, saya rasa macam eh, betul ke? So saya cuba sendiri buat kelab. So ada untung tak? Uh, bagi saya ada kan selepas saya cuba sendiri. Dan ada talent tak? Dan saya jumpa banyak bakat-bakat seawal usia enam tahun, tujuh tahun. Uh, orang kita sendiri pemain tempatan sendiri yang sebenarnya boleh diketengahkan lebih jauh So sebab itu saya uh, recently saya banyak berkongsi dekat Facebook saya, dekat social media saya tentang bola sepak Kerana saya nampak ada potensi yang besar tapi sukan ini belum lagi betul-betul dibangunkan dengan baik Tuan uh, saya ada macam terbaca tuan punya penulisan yang tuan kata uh, belum lagi sebab tu, uh, sukan bola sepak ni ada cara dia untuk kita dapatkan mo, pulangan modal Tapi saya nampak satu penulisan tuan, tuan kata mungkin jangka hayat tu 5 ke 10 tahun dia tak akan dapat hasil untuk bola sepak yang Liga Utama sendiri lah. So kenapa tuan berminat untuk macam uh, membeli sesuatu kelab tu kalau tahu peluang, pulangan dia bukan sekarang tapi pulangan dia mungkin 5 ke 10 tahun dan belum tentu akan ada hasil lagi dia macam ni macam uh, contoh eh, saya terlibat dalam pelaburan hartanah juga kalau kita beli sesebuah rumah kita tak boleh nak expect rumah tersebut akan naik harga dalam tempoh lima tahun terawal might as well lima tahun terawal tu memang akan bleeding money je kita akan burn duit, burn duit, burn duit so uh, kita hanya boleh jumpa potensi keuntungan selepas lima tahun ha, ni mana-mana pakar hartanah ke pelabur-pelabur hartanah akan cakap benda sama itu juga saya nampak dalam industri bola sepak kita tak boleh jangka uh, bola sepak ni akan jadi skim sepak kaya. hari ini harga dia turun naik. Tidak. Ini bukannya kita masih lagi industri bola sepak kita masih kat belakang lagi. Dan saya juga melihat macam industri bola sepak ni dia sebagai salah satu aset pelaburan yang limited. Contoh macam kalau kita dah memiliki contoh eh kalau kita dah jadi owner of Perak FC kita, uh, dia dah hanya satu je lah Perak FC. Ha, uh, kalau yang kedua dia dah buka Perak FC dah. So dia satu uh, pelaburan yang limited. Sebab itu sebenarnya uh, di belakang saya pernah jumpa dengan pelabur-pelabur, peniaga-peniaga, rakan-rakan usahawan. Ramai je yang teringin nak melibatkan diri dalam pelaburan dan juga peniagaan dalam industri bola sepak atas dasar minat. Uh, tetapi uh, oleh sebab kita ni dah terlalu lama uh, berada dalam fasa bola sepak yang di yang yang dikawal. Maksudnya uh, berada dalam FK. Uh, Betul -betul. pun baru lima tahun. So kita masih lagi baru lagi. Jadi uh, pendidikan terhadap industri bola sepak di Malaysia sebagai satu aset yang komersial tu masih lagi belum lagi uh, dibuka mata oleh ramai orang tuan uh, saya ada tertarik dengan tuan punya pemilikan share bersama fan tu sebenarnya ataupun uh, nanti kita kita ceritakan pasal tu dan uh, saya tengok satu tweet yang tuan kata uh, memang ada mengajak Datuk Vida juga untuk cuba-cuba try untuk beli perak kembali mungkin apa jalan dia mungkin buntu juga ke sebelum ni sebenarnya um, semasa semasa dua tahun lepas kita discuss pasal nak beli TRW tu sebenarnya dah temu jalan buntu In fact, uh, Datuk Vida ni dia duduk dekat ah uh, Perak, Perak. Di Perak dan dia pun dah lama menetap di Perak dan anak-anak dia membesar di Perak. Jadi ada juga uh, timbul minat waktu itulah. Tapi uh, waktu tu saya yakin uh, pemilik pen, asal Perak iaitu pemilik Perak sekarang ni Uh, XOX ni uh, sebelum ini Saya tak rasa XOX ni nak jual Dah waktu tu pun uh, XOX Saya rasa baru Setahun dua je baru uh, Ambil alih perak jadi kita tak nampak Perak ni nak dilepaskan uh, Tapi uh, Saya yakin selepas Selepas apa nama ni um, Datuk Wida ni Sendiri um, Melihat eh, sebab uh, Selepas daripada tu kita pun Ada tengok juga model-model yang negeri-negeri uh, lain kan uh, jadi mungkin saya boleh berpendapat saya boleh uh, simpulkan uh, minat dia tu mungkin dah dah tak ada dalam industri bola sepak hmm, Okay, alright tuan maksudnya adakah uh, tuan men uh, menulis pasal pemilikan bersama fan ni adakah tuan masih berminat untuk memang suatu hari nanti mencuburi bidang bola sepak di Liga utama ni sebenarnya uh, sebenarnya dia macam macam ni lah. saya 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 suka melihat bola sepak ni dia ada dua kaedah uh, yang mana satu orang on daripada atas hmm. dan do, dia top to bottom dia on the club dan barulah dia nak buat grassroots nak buat team belia dan sebagainya tapi dia other way adalah daripada bottom to top saya, saya dah masuk grassroots ni saya nampak banyak je yang dah ke arah bottom to top maksudnya dia start from grassroots start dengan uh, team remaja belia dan uh, eventually dia akan buat team senior uh, cuma mungkin senior team akan memakan kos yang lebih besarlah tapi macam saya pula saya beranggapan bahawa um, apa nama ni uh, benda ni boleh di shortcut kan sebenarnya dengan cara pemilikan oleh fans sebab tu juga macam penglibatan saya sebelum ini uh, bersama dengan KRW Kelantan Red Warrior pun saya cuba cadangkan usulkan benda yang sama iaitu cuba melibatkan pengaruh dan juga melibatkan uh, pemilikan dengan fans tu sendiri sebab bola sepak apa pun yang terjadi dia akhirnya dia akan dimiliki oleh fans sebab kalau kita tengok sendiri pun Bayern Munich saya suka tengok macam Bayern Munich kan Bayern Munich pun dimiliki oleh fans kalau pemilik tu adalah pemilik swasta lagi-lagi dengan landscape bola sepak tempatan ni agak susah nak sustain sebab pemilik swasta masuk beranggapan fans tu akan sokong dia 100% tapi <laughs> yang terjadi dia bukan macam tu. Fan tak tak support, fan tak beli merchandise, fan tak beli tiket. Jadi itu yang kebanyakannya akan fikir ah baik taik diri. <laughs> tapi lebih <laughs> baik kalau fan tu sendiri yang, yang uh, itu, own the football club and then uh, pada fasa sekarang ni bagi saya lah ni Uh, pandangan saya adalah waktu antara waktu yang terbaik untuk fans sendiri ambil langkah ni sebab bola uh, sepak kita value dia dari segi value dia, dia saya boleh katakan dia mungkin dah tak ada value dah. Mungkin dia hanya perlu berapa juta sahaja kan? Okey tuan, kalau last kan, pasal pemilikan kelab ni saya rasa uh, apa yang tuan suarakan tu uh, mungkin fans uh, akan Uh, maybe buat yuran lah yuran macam sebulan 500 ringgit saya ada baca komen kata tapi ada setengah saya baca kat komen tuan, tuan punya posting tu kata hmm. tak semua nak tak semua macam nak melabur untuk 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 sesuatu kelab tu ataupun nak macam bakar duit lah apa yang maybe faktor lain yang membuatkan fan kena menanam minat tu sendiri untuk sesebuah kelab tu faham sebab saya nampak um, kalau kita tak jadikan bola sepak ni as a business jadi dia kita tak boleh nak nampak dia ada ROI So, sebab itu fan sendiri perlu mewujudkan bola sepak ni sebagai satu entiti bisnes. Sebagai contoh, apa sebab orang nak melabur RM500 setahun kan untuk satu kelab bola. Saya ambil contoh, ini bukan kelab bukan kelab bola tapi ada berlaku yang orang bayar RM500 setahun ataupun even more untuk sesebuah sekolah alumni dia. Sekolah lama dia contoh. Dia bagi bagi 500 tahun 500 tahun sebagai sumbangan dan as a benefit dia dapat uh, voting right dia dapat uh, merchandise sekolah dia dia dapat hadir perimpunan, dia hadir, uh, hadir event sekolah dia so, walaupun dia dah tak sekolah kat situ walaupun dia tak ada uh, manfaat secara terus uh, tapi ini juga sebenarnya sepatutnya pandangan saya boleh dibuat terhadap kelab bola sepak yang mana orang menganggap apa yang dia laburkan itu sebagai satu uh, pemilikan bersama jadi bukanlah lima, sebelum ni contoh sebelum ni orang bayar RM500 setahun orang beli tiket contoh satu tiket pun dah RM30 kalau beli tengok dua orang dah RM60 kalau dia tengok selama setahun pun dah RM600 juga so, what if bayar je RM600 tu you dapat je tengok setahun free dan you dapat jadi pemilik sekali yeah, ha, betul -betul. tu salah satu benda yang lebih berbaloi so selain daripada season pass tu convertkan kepada pemilikan, pemilikan bersama ah ha, lepas tu dapat sekali join event-event khas untuk pemilik networking sekali so dengan cara ni dia boleh memberi satu nilai tambah sebelum ni mungkin orang fikir macam aku bayar apa bukan aku dapat apa ha, tapi because nilai tu tak diwujudkan orang just fikir bayar dia, tak tahu dapat apa kan so kalau saya pun saya saya bayar apa, kalau kita bayar RM10 pun kita nak nampak apa yang kita dapat. Ha, tapi kalau satu-satu uh, kelab -satu tersebut uh, wujudkan koperasi ke wujudkan satu uh, vehicle untuk bangunkan kelab tu sebagai satu uh, bisnes ke dan dia boleh memberi manfaat lain ke, uh, kalau keuntungan diinvest balik ke dalam kelab. Jadi orang akan nampak. Indaklah ni sebenarnya sebagai satu industri yang boleh dikomersialkan Dan boleh dimiliki bersama Bagi saya sebenarnya ni lebih baik Jadi kalau kalau setiap tahun ataupun setiap dua tahun ke Tengok uh, siapa yang menguruskan dana yang menjadi presiden Yang menguruskan kelab tak perform Ahli-ahli uh, koperasi ke ataupun persatuan ini ke Boleh vote keluar So it's fair Bagi saya sepatutnya macam tu lah Kita kena ke arah macam tu sebab bola sepak Malaysia kalau nak mengharapkan swasta alone untuk terlibat um, agak, agak sangat susahlah sebenarnya Uh, okey alright tuan. Uh, terima kasih atas pandangan tuan uh, yang saya, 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 saya tuan yang sangat bernas sebenarnya. Lagi-lagi uh, isu pemilikan bersama macam saya saya di Liga Jerman kau ada buat tak selalunya uh, 50 plus 50 mm -hmm. 49. Kan? Okey tuan kita kembali kepada tuan punya akademi sekarang ni sebab, uh, mungkin tuan boleh share sikit apa perkembangan terbaru sebab saya tengok ada projek bersama uh, coach TNE FC dengan Wan Rahimi mungkin tuan boleh share apa perkembangan terbaru untuk grassroots uh, tuan punya akademi ni. Macam macam saya, saya cuba jadikan akademi saya lain daripada akademi lain. Sebab dekat Malaysia pun dah lambat banyak akademi. Kebanyakan pun kawan saya je, jual kawan-kawan yang own ke kan. Jadi apa kelainan saya, uh, often kita cuba bagi ke semua kanak-kanak uh, yang mungkin ada masalah-masalah pembelajaran ke, ada autism ke, uh, intellectual ke pun boleh join sekali. Sebab kita akan ada satu Uh, kategori khas untuk kanak-kanak seperti ini dan kerjasama dengan Coach Warohaimi uh, juga melibatkan dari segi penerbitan buku. So kita oh, cuba iya, jadikan iya, iya. selain daripada datang uh, ke Akademi untuk belajar secara praktikal, jadi bila balik rumah uh, dia akan belajar secara uh, buku, dalam buku pula. Uh, yang itu akan dilancarkan tak lama lagi ile itu asalnya kita punya, punya perbincangan masa tu coach uh, Warahimi masih lagi dekat KL. Kita yes. bukan dia dekat Pinang. Yes. So perbincangan tu agak susah sikitlah uh, untuk dilancarkan. Tapi uh, insyaallah dalam tahun ni kita akan lancarkan buku tentang uh, buku tersebut adalah buku hasil daripada uh, coach Warahimi. So kita uh, tambah baik lagi dan uh, bagikan grafik tersebut boleh dipas kepada Uh, semua kanak-kanak dan sebenarnya kalau kita tengok dekat Jepun uh, di Jepun sendiri dia ada satu buku kalau saya saya lupa apa nama buku tu uh, memang dia start dengan bagi buku tu kepada budak-budak untuk improve dia punya bola sepak. buat bola sepak nak betulkan bola sepak dia kena bermula daripada grassroots. Uh, dan bila grassroots tu dah betul budak-budak uh, dah boleh tahu teknik asas orang sepak, terima bola, hantar bola and then daripada situ uh, dia boleh berkembang dengan baik hmm, Okay, tuan macam ni lah, kalau mereka-mereka yang nak join ni ada maybe facebook ataupun ig yang boleh diorang contact ke macam mana kalau nak join ke nak tahu lebih lanjut uh, boleh pergi ke instagram kita search je otan fc o-r-t-a-n fc uh, kat situ ada uh, kita punya maklumat detail, video, gambar semua ada juga kita dekat uh, saya salah satu misi saya wujudkan Orton FC ni sebab uh, kita ambil juga pemain-pemain yang mungkin ada masalah uh, gaji tak dapat kan so saya ambil ajak John sebagai uh, jurulatih uh, Orton dan kita ada satu skim untuk taja diorang mengambil lesen kejurulatihan pun ada juga so oh, ni salah okay satu right. usaha saya lah untuk bantu uh, mereka dalam industri bola Oh maksudnya selain uh, tuan hmm. buka akademi tuan buka tuan juga membuka peluang pekerjaan lah macam jadi coach di sana. Baik betul, tuan. Betul, betul. Ha -ha. Alright tuan. Mungkin, mungkin last daripada saya apa yang paling latest projek tuan akan datang ni? Dalam uh, bola sepak, saya rasa satu projek yang akan datang, uh, saya sedang membangunkan apps sebab saya pun bisnes saya tetap bisnes uh, tech sebenarnya. So saya uh, dalam proses nak bangunkan apps untuk uh, grassroots dan untuk kita nak track dia orang punya growth. So kalau kita tengok kalau dekat luar negara dia orang dah ada satu sistem macam mana nak track gross player ni sebab kebanyakan player-player bola sepak tempatan ni aa uh, kalau dia orang nak jual diri dia yang saya perasan lah hanya dengan bagi resume wikipedia kan dengan pdf uh, sedangkan aa uh, professional lah kalau kita cakap tentang pekerja profesional dia ada linkedin dia aa uh, so Betul. kat situ boleh tengok testimoni dan sebagainya tapi pemain bola sepak tak ada Uh, macam mana dengan pemain-pemain yang dibentuk daripada grassroots pula uh, so kita tak ada satu pathway orang satu apps yang dia boleh menyimpan segala history dia dia pernah menang pemain terbaik uh, MSSD ke dia pernah masuk akademi tunas ke lepas tu bila dia dah besar dia masuk beliau ke injury history ke so kalau ada didokumentkan dalam satu uh, sistem aplikasi jadi keputusan untuk menjual dia dan dan uh, nak naikkan nilai dia untuk kita pasarkan tak kira lah dalam negara ke luar negara ke secara loan ke ataupun nak pasarkan pemain ni ke ataupun nak bagi satu harapan yang lebih baik kepada pemain-pemain muda dan pemain akar umbi ke bagi saya peluang dia akan boleh jadi lebih baik dengan ada satu track record yang macam ni lah. Oh, uh, alright. Baik tu. tuan punya idea tu sangat bernas lah sebab uh, bukan saja menarik budak-budak yang mungkin kurang upaya ataupun kurang uh, kebijaksanaan tapi tuan membuka juga peluang untuk macam bekas-bekas player ataupun orang-orang baru nak mencuri mencuburi hmm. bidang kejuruteraan tu, tu tu satu benda yang sangat baik lah. Tuan, uh, terima kasih banyak-banyak sudi luangkan masa dengan kami. Sama-sama. Uh, yeah, saya... Terima kasih banyak juga. Saya suka tuan punya penulisan tu. Harap tuan teruskanlah. Mungkin satu hari nanti saya tengok akan berjaya tuan akan memiliki satu kelab bola sepak di Malaysia ni sebenarnya. Okey, insyaAllah. Baik <laughs> tuan, insyaAllah kalau ada rezeki kita jumpa di luar nanti. Okay, sama terima kasih. Sampai lagi. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Assalamualaikum.